Hey, Meti. Hai. Wah, bestnya Meti. Lucu, lucu banget. Meti kat mana? Meti dekat KTP dekat tempat snow. Sejuk gila. Wah, dekat tempat snow abang. Meti. Yeah. Arif. Rindu tak? Arif. Best. Hai Afwa. Geram. Itu US ke? US ke? Bukan Istanbul. Oh, kenapa US? Afia, Afia tak sejuk ke? Afia? Afia tak sejuk ke? Tengok. Mana tengok, tengok. Cuba tunjuk. Oh, dia tunjuk. Wow. Jadi orang buat macam ni. Ah, bestnya. Bila balik? Tapi ya, tolong panggil Ara. Oh, panggil Ara. Ara makan. Ara makan. Ara makan. Ya, Ara makan. Tengah makan. Afia tak rindu ke? Tak rindu ke? Tak rindu. Kapan balik Malaysia? Ingat Ara punya name. Ha? Afia, berapa hari Afia balik Malaysia? Berapa hari lagi balik? Berapa hari lagi balik Afia? Kan balik. Ha, tu dia. Tengok, tengok. Ya. Halo. Kakak lah ni. Afia dekat salju lah kak. Afia dekat snow. Dia tak pergi US nanti. US nanti. Dia Istanbul lah. Bukan. Afia tu nak pergi US. InsyaAllah. Nak Umi T besok birthday lah. Besok birthday siapa? Umi T. Jom kita nyanyi. Nyanyi 1, 2, 3. Happy birthday Umi T. Happy birthday Umi T. Happy birthday to Umi T. Happy birthday to you. Boleh hey, baik ni. Sekarang pukul 1.11 minit dekat sini. Macam oh ya? Wow. Ibu kenapa Arif macam-macam? Best tak, Maiti? Ibu kenapa Arif macam-macam? Okay, salam semua, Tia. No! Okay, Mak Iti. Okay, salam juga. Kaca Tia punya. Tak apa, Mak Iti. Banyak orang tengok. Ya, Tia. Mak Iti kapan balik, Mak Iti? Pak Tia. Bayar Tia. Kenapa ibu pakai filter? Ibu, kenapa ibu pakai little lipstick. Tak apa, cantik. Hai tu tak nak. Tak nak dah. Nanti Afia buat. Tak nak ke ni. Tak apa. Jadi pok. Oh, dah ada cookies ke Afia? Ada cookies. Ada ni, ada bulu. Ada bulu. Tak nak dah. Okay, bye bye. Okay, bye. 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 Jumpa lagi. Bye bye, Afia. Take care. Bye, Afia. Bye. Bye. Bye, Afia. Afia, bapa Afia, Afia balik. Balik. Ha? Rumah. Bapa hari Afia balik rumah. Balik rumah. Hari. Bapa hari. Bapa hari. Afia nak cakap dengan Umi T lah. Bapa hari. Bye Afia. Kenapa kamu tak gaduh-gaduh? Jangan gaduh-gaduh tau. Mana kita gaduh? Kenapa tak gaduh? Afia miss you. Dulu-dulu Ara nangiskan dengan Frinara. Afia tengok. Yang di mana?
Yang di mana ibu? Aku tadi Instagram. Apa tadi? Hah? Aku bisa. Makasih. Ah. Ah. Video. Oke lah. Bye-bye. Nanti jumpa ya. Aduh, udah bersembang gak? Ada. Masya Allah. Apa lagi? Apa lagi?